أنا مزوج كاميرا أنا تلو عايز تقول لنا أغن جبارو Tahu kini kalau kan ini, terpinggang. Cuma no awal pawa kami no selama selja, selindik kode selindikan ini apa, selja itu selja apa. Langsung selja ni ada dah, getal dekat hari pergian. Ini dia gisma nak ubah gisma ubah, nak pergi gisma jadi dah mah kalau kena. Kau nak pergi gisim ni ke sukai dia? Nak siang aja kau. Oh, mereka kau mah, kelar mah. Eh, kelar kau. Mana kau ni? Dah kau ino. Okay, mana kau ni dah ni? Apa sendiri kau mau? Lain lah. Mie pun gua tenis karier lo. Mena antang muslih nama thari dong na. Sekarang mo, mana semasa na dengan thani ben bimang na, orang thani ben bimang na. Semasa ke bani lo ke mana nama cirongi dong gua nampat aro. Tapi kita ben yang karok kotak tak ke, aro mandi sakit sih nak dong gua ni. Setuju apa mo? Ni kemen mandi bokis sih dong aku, orang thani nang nak mo. Like kabo, nama ni kode, share kabo, aro subscribe kabo. Follow kabo ni, gua nak ya, Ian. Nisanya sakit kau bicara, bye bye.